nak ambil ingredients dekat dalam ni untuk dijadikan soalan kepada pelajar, gunakan gambar dan kita tukar kepada teks. Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita buat tutorial untuk tukar picture kepada teks. Jom kita mulakan. Yang pertama sekali, kita kena save gambar kita ke tempat yang senang untuk kita cari. Untuk tutorial ni, saya savekan ke dalam desktop. Cara yang pertama untuk tukar gambar kepada teks, gunakan Microsoft Word. First kali, kita cari Microsoft Word. Pilih blank document. Masukkan gambar yang kita nak tukar. Saya besarkan. Seterusnya, simpan fail ni sebagai PDF. Untuk tutorial ni, saya simpan dalam desktop juga. Dan saya namakan dia sebagai Page to Text supaya mudah untuk saya cari. Save as PDF. Save. Okay. Kemudian kita boleh tutup dan tutup yang ini juga. Tak perlu save. Sekarang kita cari balik PDF kita tadi, Page to Text. Klik kanan, Open with, ambil Microsoft Word juga. Microsoft Word will convert PDF into editable Word document. This may take a while, but it also means kita dah hampir sampai ke destinasi. Klik OK. Tada! Jadi dah. Kita tengok side by side. Okay, purified water, phenoxyethanol, calendula, officinalis, flower extract. So dia ada sedikit yang tak berapa tepat. Cara yang kedua pula, kita gunakan Google Doc. Mula-mula sekali, buka Google kita, pergi kepada Drive, upload file, pilih gambar kita tadi, open with Google Docs. Tada! Dah jadi! Google Doc akan bagi kita gambar original dan juga akan tuliskan teks di bawahnya. Setakat ni, Google Doc nampak dia lebih tepat berbanding Microsoft Word. Kedua-dua cara ini ada kebaikan dan keburukan sendiri. Untuk cara yang pertama, anda boleh laksanakannya tanpa perlukan internet. Manakala cara yang kedua, anda perlukan internet. Tapi dalam masa yang sama, cara yang pertama mungkin kurang tepat, tapi cara yang kedua lebih tepat. That's it, harap ia membantu dan bermanfaat kepada anda. Thank you.